Mama Adam tak tidur. Kita ni pabila larut malam. Bila larut malam. Ah, saya ada gitar. Saya Cik Bi teka gitar Cik Bi berapa? Ini main apa gimana Cik Bi? Salam. Saya ni boleh belakang gitar, boleh main hai. Ah, ni salam. Ya, semoga bulan ni boleh kencang. Ah, ni, ah, ni kencang ini, Nek. Kun. Kun kencang lah. Wah Allah, tak ada apa-apa gemuk sialnya wikat aku. Pakai, pakai Facebooknya blog lagu-lagu ni. Halo, selamat malam. Lewat tidur. Saya selamat sejahtera, semoga dilindungi. Okey, terima kasih. Bila larut malam, suasana sepi, suasana sepi, malam terasa sunyi, terukir di bintang. Share-share lah Rosida. Cik Bi, Cik Bi main lagu selagu. Cik Bi, Cik Bi pandang je lagu. Cubalah Cik Bi. Cik Bi, come on. Belajar, belajar. Tak reti. Cubalah Cik Bi. Tak apa. Kita Cik Bi spotting lah Cik Bi yang Cik Bi dah belajar tu, cuba. Okey boleh Cik Bi? Okey cuba ha. Ah lekat mama. Tak reti. Cuba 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 cuba. Ha. Okey Cik Bi depan, Cik Bi depan, mama duduk belakang Cik Bi. Tak fair. Tak apa, mama duduk belakang Cik Bi. Aku ni malu-malu. Saya malu. Cik Bi kan penyanyi hebat, dia melayar. Ha. Cik Bi pakai ni. Ya. Masuk kau ni sikit, tak nampak Bi. Cik Bi tak reti ya, mama. Tak apa. Boleh je. Tak reti. Cuba. Cuba dah rosak. Tak apa. Tak reti. Tak apa. Cuba. Cuba. Jangan risau. Cik Bi belajar kat YouTube tu. Terbuka mata Azura. Okay, kita cuba dengan Cik Bi, Cik Bi nyanyi. Wah, suara padu. Tak nak. Tak reti. Tak apa. Cuba Cik Bi. Janganlah malu sayang. Mama madu tu sedap. Sedap. Tak salah main gitar, main gitar. Tak tepi. Tak reti masalahnya. Tak apa. Mama paksa-paksa tapi Cik tak reti. Cuba. Okey Cik. I know you can do it. Dah. Ada main dah. I know you can do it, Betty. Nak makan dia. Tak reti. Cik Bi jangan malu. You have a talent. Channel you are so talented tau. Ini pun maju channel masuk golf club. Haa, okey cuba. Okey, Facebook Datuk Sri Bida, thank you. Akustik ya. Cik Bi tak reti, Mama. Mama cuba, Mama. Mama tak reti lah. Haa, Cik Bi tak reti. Cik Bi pandai tu Cik Bi nyanyi. Oh, nelosa cuba lah satu. Cik Bi pandai saja nak tunjuk orang. Buka eh. Tak reti. Buka oh. Mak, I don't know. Best part. Okay. Ah. Jangan malu, Cik Bi. Cik Bi jangan malu. Tak, Cik Bi masak lagi. Tak makan. Tak nak malu. Tak payah malu. Anggapkan mereka tak ada. Tak si. Anak mama yang hebat. Masa lain ini tak ini. Kacak pula, kacak pun hebat juga. Cik Bi, yang tu Cik Bi nyanyi kat bilik tu sedap ah. Itulah. Tak boleh. Ya Allah, cubalah. Lagu apa sahaja. SS Temptation, dia nak jadi Sheila. Cuba kacak cuba. Ha, jadi Sheila. Cepat eh. Tak nak.
Nyanyi je. Nyanyi lagi tu. 1, 2, 3, 4. You. 1, 2, 3, 4. You. Kau memang sangat cute. Nah, please lah cakap cik B tak reti. Tak reti. Ini kita cik B. Okay, pasti nak rasa madu. Okay, mama buat untuk cik B. You. Aku dah tengok apa. Cik B sakit kepala, ma. Ah, tengok, tengok. Bye. Bye. Malu. Dia malu, dia memang tak confident cik B ni. Allah, payuhlah. So, nyanyi satu lagu. Mama nyanyi. Mama lagu ke apa katanya? Yalah, kun. Kun, goreng kun. Cik B. Pula dah mengajuk dah. Salah pegang. Kegawang Gaza ada ke dok tak tahu lah bulan 10 sempat aku. Lagu tiga kupang, lagu penuh saku. Enam ekor burung naik dalam kuali. This is Kota Baru. I am me. Oh, peluang kedua. Kok tak tahu apa Cik B pula dulu lagi. Mama, aku mau kawin. Weh, gua tu saya tak sipai-sipai lagi ni su. Madu, okay, saya nak sipai madu kejap ya. Saya nak sipai madu. You pernah tengok tak madu? Kita tunggu madu lah, kita tunjuk madu lah. Sipai su. Ah, masa tunjuk madu kat you on lah. You tak pernah tengok madu kan? Saya tunjuk ni. Lagu tiga kupang. Mana Allah. Ah, saya kena hiris ni, ni madu ni. Ah, ni saya nak hiris ni. Enam ekor burung masuk dalam kuali. Ini, ya Allah, madu ni saya beli 350 tadi. Tapi tak semakin saya, dia jadi cikit tekuk ni. Kita nak sipir, kalau dia tak nak sipir. Hello, hello, hello. Dia suruh roller tak ada. Wow, tengok ni, ha. Wow. Woohoo. Dia macam ni, ha. Hmm. Hmm. Ah, masuk dia ni, ha. Su, nak balik su? Hmm? Nak ni? Wow. Nak balik sikit su? Pergi madu? Pergi ke madu? Makan juga. Makan dah. Boleh ke apa? Ha? Wow, ni ha, madu ni. Hello, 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 hello. You mana dapat senang macam ni, ya Allah. Wallah, titik-titik airnya. Wah! Ui! Eh, tak ketin saya ni madu tu. Pergi belengah tangan ni ha. Woohoo! Ui! Ui! Usu! Ui! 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 Ha. Hmm. Sayangnya berair sedaknya, berair sedaknya. Oh, lebih pada lagi sayang. Wah, tengok. Oh. Oh. Saya sipir dia bekas lah sebab ni. Sebab ni, ha, kalau tak buang. Ya, yeah. Ui. Mama tak madu ni. Mama tak madu. Oh, sedapnya. Tukar topik, jangan sudu. Guna sudu ni, tak apalah. Saya sudu plastik tak ada sama saya.
Uloh, dia sekali dengan daun, ha. Sekali dengan daun, ha. Daun, ha. Daun. Ulah banyaknya. Sedapnya madu, ya Allah. Madu. Mak saya ngaji sambil saya itu madu deh. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji'il basar hal tara min futur. Summa arji'il basar karratain yanqalib ilaikal basar hasian wa huwa hasir. Walaqad zayyanna samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum adzabas sa'ir walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir. Idza ulku fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu minal ghaib kullama ulkiya fiha fawjun sa'alahum hazanatuha ayrabhagin alam ya'tikum nazir qalu bala qad ja'ana nazirum fakazzabna wa kulna ma nazzalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Ustaz, patut lagu ni. Woo! Tengok ni dia punya ni muka hukuh ni ha. Woo! You are share lah, bukan senang tau nak dapat madu macam ni. Bukan senang saya nak korek-korek madu you all malam-malam buta ni. Tapi sebab saya sayang, nanti benda ni duduk luar ni saya tak nak makan. Ha ni ha dia punya madu sarang ni. Oh my god. Oh, saya perah ni tak nampak tak suami tak. Kun ada tak kun? Alhamdulillah. Apalah juga. Kun ada kun? Madu buat produk lah. Produk madu pun ada kita. Oh, okey banyak ni. Ha. Oh, dia lekat kayu ni ha. Macam mana dia boleh kayu gini ha? Pas daun-daun pada ha. Mana kan ni? Okey nak kepoh gini. Ha, inilah madu asli. Ha. Okey. So, memang sedapnya. Yummy. Tapi tak boleh jangan makan banyak. Madu asli tak boleh makan banyak. Saya heret. Hak makan je buat apa? Buat. Dia buat macam. Aloh. Dia makan banyak. Tak boleh makan banyak. Saya makan sikit. Tak boleh pun. Tak boleh dah. Ni nak ke apa ni? Pegasin dulu. Jangan jatuh. Orang lain dah isap-isap. Isap-isap kau? Tahu lah. Tak nak buang sayang. Itulah. Nak buang sayang tak dia ni dulu lah. Ni, dia punya ni. Banyak belah-belah perak-perak tu. Allah, Allah dia punya ni ha. Ni ha. Oi, titik kau, titik kau. Oi, tapi semut tak urung kau ni. Ni kan badu kan bubung. Berkulit memang belengah tapi dia boleh putih tau siapa yang ni. Sayangnya madu ni, bubung muka. Boleh siapa ada jerawat boleh bubung madu muka ni.
Ha ni. So, kalau ada juga awak ke bubuh muka gini lah madu ha. Oh. Oh, geres saya nak bubuh muka saya. Tadi saya tengok Riza. Ya. Rozia. Ha tu. Kita pusin dulu. Senin nak tutup. Saya cuci tangan je. Ni. Okey, kita ada Kak Su. Kak Su. Su. Kejap-kejap saya cuci tangan je tau. Okey, Su masuk Kak Su. Tanya siapa yang beri madu. Jangan bermadu dah. Hai, jumpa lagi. Ha, siapa nak madu? Ada orang suka madu ke? Madu tau, madu makan bukan hidup bermadu. Okey. Ha, yang Datuk Sri ni yang pure punya. Bukan untuk dijual. Biasa kita main premium punya bare. Kita main premium punya bare sayang halak. Ha. Ha ni ha. Lap. Datuk Sri pun ada jual madu juga. Yang pure-pure begitu. Siapa nak madu, ada yang nak ke? Ada yang nak? Ada yang nak kita buka. Madu plus lemon memang elok untuk kulit. Betul. Waalaikumsalam. Ini madu Cik B. Kalau nak madu Cik B. Sahabat saya ni. Loh. Okey. Oh, madu lemon memang elok untuk kulit ya. Berapa ya madu? Madu ni berapa ya? Oh, nak siap kelorok, nak siap tomato, nak satu. Berapa? 188. Oh, siapa yang nak siap untuk putih muka? Alah, pagi buta pun nak putih muka juga nah. Aduh, pagi buta pun nak putih muka nah. Dalam rumah pun cantik, alhamdulillah. Racun di tangan kananmu. Madu di tangan kirimu. Aku tak mau mana yang akan kau berikan padaku. Oh, saya pakai set jeraga. Tomato. Oh, tanya budak produk madu muda, yo. Racun di tangan kirimu. Berapa, Nawawi? Madu ke? Madu 88. Madu asli, weh. Kita tak main lah. Madu biasa. Madu biasa leting. Mutoh saya makan. Saya makan barang-barang premium saja tau. Kurus. Oh, sadik si garaga. Kurusnya sudah. Oh, nak tanya saya set jeraga. Oh, nantilah kita tanya dulu. Okey, siapa yang ada masalah jeraga? Nah, malam ni kena pakailah kakak-kakak malam. Jeraga. Ha, ada jeraga. Siapa ada jeraga? Madu ni 250 gram. Cepatlah, weh. Cepat apa-apa. Ya, saya ada madu sarang Cik B, ha. 88 je. Anak Datuk jual madu ke? Ya, madu Cik B, ha. Madu sarang Cik B, ha. Ni kalau kau lama, dia kau hitam. Hanya RM88 sahaja. Siapa nak tu? 280 gram. Okey. Sekarang ni, siapa yang ada masalah jeraga tu, jangan risau lagi. Madu Datuk terbaik. Thank you, Tafaris. Okey, siapa yang ada masalah jeraga and nak muka putih? Nak muka putih? Siapa? Siapa nak muka putih? Meh. Siapa yang ada masalah jeraga nak muka putih? Alright, mari saya tunjuk. Saya dah umur berapa dan yang saya ni. Okey. Berapa masalah jeraga? Iemoyosi. Jatuh ke tina ni. Jawab banyak Datuk atau sedut gobal lah. Jawab banyak dan risau. Kenapa madu dah kena sikit ni? Saya makan lah. Ni saya makan. Ikut umur produk tamatu tak kisahlah. Dia janji nak hilangkan jeraga, nak bagi cerah. Datuk tidur pukul berapa? Nampak segar seumur wajah. Macam nak kekal segar. Marah makan tepam, moga.
Putri Zah, Thailand boleh hantar? Boleh, benci cintaku. Sun air tu boleh ambil saya? Boleh. Oh, cuci tu ambil tepi tu. Air yang tu. Yang tu. Saya, air suam. Canggut Datuk. Datuk tidur kau. Oh, okey. Siapa yang nak set je ragat? Ha, kulit glowing lah malam-malam. Ha. Tak pakai gapa rimah pun okey lah. Siapa nak set je ragat? Siapa nak set je ragat? Ha, ataupun siapa nak selamat skin? Ha, ada nak selamat skin Cik B? Nak kulit macam saya pakai set tomato sayang. Datuk nak kurus boleh? Boleh. Ah, Mama Aspalela. Datuk ada teka-teki. Rosnani apa? Datuk tanya. Buka jerawat pakai apa yang bagus di SC Suraya? Kalau jerawat 24 jam kecut kita ada set. Apa ni? Set. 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 Ah. Klorok. Ah. Ah, ni set untuk jerawat. Zamzuri yang mana? Okey. Boleh WhatsApp je sebarang pertanyaan. Boleh WhatsApp Kak Su. Set jeragak berapa? Set jeragak kena bagi murah je. Yang penting jeragak ilim muka ceroh. Haa, WhatsApp je. Malam-malam duduk rumah lagu ni more je lah. Haa. Haa, ni WhatsApp je Kak Su nak tanya ke apa. 013-580-8830. Haa, gitu. Thank you. Awet muda lah Datuk. Thank you. Macam jarang tengok Datuk lah sekarang. Bukan jarang. Rasanya 10 kali sehari lah. Haa, gitu. Tak ada kontes, tak ikut kontes lah sayang. Nanti kau bergaduh je kontes. Haa, gitu. Okey, siapa yang nak masak nak untuk set jeragat? Haa, malam ni saya bagi special gila. Set jeragat macam ni, set jeragat macam ni, set jeragat macam ni. Bentuk ni yang mana kau dia punya set eh? Haa, ni. Haa, panas, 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 panasnya asmara. Sepanas, panas cintaku ini. Kasihkan cintaku untukmu. Hanyalah kau yang sasat. Set tomato budak pun boleh pakai. Okey ni. Set tomato ni. Ha, ni. Set tomato ni dia ada. Dia ada tiga barang je. Very simple penggunaannya. Very simple dia. Dia ada sabun. Nah, ha. Sabun. Ambil anak dulu ke mana? Ha? Ambil anak dulu. Kita nak ambil anak. Kita cakap benda lah. Kita cuci sabun. Cuci, cuci, cuci. Malam pakai serum. Malam pakai serum. Ha, gitu. Dah, tidurlah. Pakai serum. Pakai serum. Bas ini putih sebelah dia tangan saya. Duduk belah kiri je, bubuh. Ha, putih sebelah gini, ha. Ha, gitu. Dah, malam dah tidur. Dia tak air krim malam, tak payah apa. Memang ringkas. Tapi glowing muka. Sebab memang sabun kita, sabun tomato yang sangat bagus. Semoga panjang umur, murah rezeki, melimpah ruah, diberi kesihatan yang baik, dilindungi. Semoga berjaya. Salam semua benda yang diberi. Semoga amin, rabbal alamin. Thank you. Siapa nama ni? Azharoza Kelim. Lelaki dengan perempuan boleh pakai. Siapa ada masalah jeragak, masalah kulit kusam, nak putih muka, nak hilangkan kedut-kedut, ha, pakai set tomato. Dia ada sabun, serum. Serum dia tengok ni. Serum dia daripada set tomato. Nampak? Ha, ni tengok serum dia. Eh? Dia, ha, dia denek gitu. Ha, dia denek. Sekejap je pakai, dia boleh dapat tengok perubahan. Pakai malam ni, besok dah cerah. Tahu? 30% cerah. Okey, dalam ni ada sabun, serum. Sabun 25, serum 59. Satu set pakai berapa lama? Satu set 3 bulan pakai. Datuk saya dah kurus sampai macam-macam produk saya tak serasi. Oh, tak apa. WhatsApp je Kak Su, kita ada produk promo kurus tau. Okey, ni. Ha, ni. Okey, ni. Ni. Ha, ni satu lagi. Foundation. BB cushion ni dia angkatan Korea punya barang. Ah, 300 lebih tau. Nampak? Ah, 300 lebih. Dia ada pelembap, ada anti aging, ada sunblock, ada whitening untuk cerah muka. Perhatok, kita pakai-pakai tu dia ada span dia tau. Kalau Korea punya barang,
Thank you Sino Siti Nohaliana, Siti Nohaliana. Kalau Korea punya bagian ni tahu apa? Yang terkena sangat tu RM280. Dia RM280. Yang ni saya bagi offer saya bagi RM128 je saya jual ni. Bubuh je dek eh, tak dah. Okey. Saya suka pakai dengan tangan. Saya tak suka pakai span sebab pakai span dia macam saya tak suka, tak selesa. Ha, okay, dah macam tu. So, dia macam tak pakai apa. Ha, nampak? Orang hijau nampak. Ha. Dia macam tak pakai apa. Ha. Ubat kuruh ada, Izman. Ha, ni. Dia macam tak pakai apa ni. Ha. So, ha, siang pakai macam tu. Lepas tu, you bubuh lalu powder atas tu. On top tu bubuh powder. Siang jangan pakai serum banyak. Malam je banyak. Okay? So, satu ni RM128. Satu ni RM128. Satu ni RM128. Campur ni. Campur semua barang ni. Okay. RM128 foundation. RM59 serum. Sabun. RM25. Dia jadi RM212. Campur posi RM8, RM220. Jadi dia berapa? RM220. Saya offer hanya 3 barang ni. Sebab ini barang premium tau. Bukan barang kaleng-kaleng, bukan kaleng-kaleng, bukan kaleng-kaleng. So ini 3 barang ni hanya RM160 saja free postage, and then saya akan free 2 barang yang paling saya suka. You nampak tak bibir saya kemerahan gitu? Saya akan free lipstick tomato yang mana saya pakailah lipstick tomato ni ha. Ni. Pakai tak tahu tak cermin ya. Lepas tu buat blusher sini lah. Lepas tu nampak muka saya macam merah. Padahal tak ada perima pun orang gini. Ha. Tak ada perima pun goni. Yang bubunya dah settle. Mah settle. So nampak merah-merah tak? Nampak merah-merah tak muka kita dah? Ha. Nampak merah-merah seperti Korea dah? Boleh. COD kat mana? So ini harga dia RM45. Saya bagi percuma. And then saya akan bagi satu lagi. Lipstick untuk jangok. Lipstick untuk jangok. Mana itu? Ini. Ini saya bagi satu lagi sini kod neon pink. So pakai neon pink sikit saja. Kau nak pakai banyak. Okey, saya tunjuklah pakai banyak malam ni. Banyak ni over ni. Over ni saya tak suka pakai banyak-banyak sebenarnya. Saya suka nampak look. I like natural look. I like natural look. Okay. Okay. Wah, cantiknya. Oh my god. Ah, biarlah aku perasan sendirianku. Tapi saya pakai ni lagi. Oh my god, look at me. Look at me. Look at me. Gitu. Dia nampak natural tau. So nampak pipi kita pink. Oh, cantiknya. Ini harga dia. Dia dalam set listrik ni tau. Saya tak jual lagi. Saya bagi you percuma dulu. Saya bagi ni dalam ni dia punya tau. Saya bagi you percuma dulu tau. Yang ni harga dia RM100 tau. Yang ni RM100. Tapi saya bagi percuma pada you sahaja. Untuk you pakai jadi jangok muka tomato look. Tomato look. Tomato look. So, harga asal RM220. Saya offer RM160. Saya nak 10 orang saja malam ni. Sebelum orang sejak. Okey, sabun, serum, foundation daripada Korea ni hanya RM160 saja. 10 orang, free postage, free lipstick lip magnet and free sejak. Satu lipstick tomato untuk 10 orang. Siapa nak WhatsApp kasus segera 123-0135808830. Am I look right? Am I look okay? Okay, so silakan so. Siapa nak set tomato untuk hilangkan jeraga? Ya. Cepat ni sebelum kau senang balik ni. Tak apa hati ni sebab ramai yang minta harga promosi ni. Tadi terhak. Saya terpaksa buka satu slot lagi sebab tadi.
orang nak sangat kita tak boleh bagi 20 je satu live. So 20 saya terpaksa aku terpaksa buka lagi. Nah, siapa nak segera berniaga sambil sedekah. Padahal kalau saya tak bagi ni pun tak apa. Tapi oh my god. Cakap dulu. Okey, ha cepat. Siapa nak dapatkan set untuk masalah je ragat ni? Kita promosi 160 je, harga sebenar 220. 160 je. WhatsApp kat Sus segera 013-580-8830 nombor DK Fiza. Nombor dah pin dah. Zahari Haika nak beli sayang kat siapa? Kat bini. Okey silakan kat tunang ke WhatsApp segera. Intan lah. Berapa orang Intan dah WhatsApp? Ramai dah sudah keluar. Mana tengok. Okey saya kena check sebab saya kena payung posting awak. Ya cepat ni. WhatsApp segera. Ya promosi sebelum masuk tidur ni cepat. Okey siapa yang dapatkan segera? Tadi saya kata sebelum masuk tidur sudah dapat untung tau. Ha. Satu ni sabun serum foundation ni pakai malam ringkas saja dok. Sabun serum saja malam. Dah. Bubuh sikit je, mentah-mentah barang murah you banyak. So, bubuh hanya dua titik saja, sikit saja. Tengah hari titik saja. Itu bagi free gift tu dah. Tapi siapa yang beli segera malam ini, dua free gift tak cukup. Saya nak bagi satu lagi. Saya nak bagi yang beli segera malam ini tahu 10 orang, saya nak beri satu samlok. Ha, samlok saya pun dah habis dah. Dah saya pakai. Nah, pakai samlok dulu sebelum pakai foundation. So dia cover sebab orang jerawat ni masih masalah ke apa? Orang jerawat ni masalah kulit kering, tidak ada protection UV, so kita double protection. Dan muka jadi glowing, keduk tak ada. Oh my god, cantik. Cepat 10 orang je. 160 10 orang dapat 3 free gift hang untuk 10 orang. Dalam caption tak ada. Okey, cepat eh. Kena WhatsApp kat segera 013-580-8830. Terus banking. Ini untuk yang 10 orang pertama yang banking. Banyaknya hati sok mau bagi free gift ya. Memang. Saya selalu sokong career. Thank you. Saya dah amat anak. Berniaga sambil bersedekah. Harap-harap okay. Nanti adalah promosi macam ni. Okey, Sarimah. Ya, malam ni kita bagi cantik gula. Alhamdulillah. Terima kasih orang. Pakai set tomato. Keduk pun tak ada. Keduk tak ada. Syairah Ahmad. Saya nak. Boleh. WhatsApp kat saya Syairah 013-580-8830. Dek sayang, ni. Kalau untuk jerawat pakai set klorok. Set klorok untuk jerawat. Untuk jerawat ni set klorok tu. Set klorok RM155 sahaja. Alamak, kena bank dulu ke Datuk? Saya orang Indonesia ingat kalau COD baru bayar dari mana kok? Kena bank apa-apa kena bank dulu. Lepas tu kita baru post. Kalau orang Indonesia ke Brunei ke Singapura ke banking dulu nanti kita akan post boleh sampai je semua. Okey. Kulit sensitif set apa? Kulit sensitif set klorok ni. Kulit sensitif set klorok. Kulit sensitif ke jerawat ke berminyak ke Adam. Kena set klorok ni. Tak tahu lagi ke. Ya. Kuat nego. Tak ada lah kuat nego. Dia orang tanya kita ada barang tunjuk je lah. Thank you Nasyami bagi emoji tomato sikit. Saya orang Sabah. Boleh Bradley orang Sabah. Orang Sabah ke orang apa ke tetap muka nak cantik glowing. Tapi yang pentingnya tengok tu lipstick saya su cantik su. Saya jual RM100 tau. Tengok ni RM100 harga apa ada lagi tebel ni ha. Hari ni terbaru. Datuk saya nak bagi free je. Lepas ni kita jual. Ambil kau masa tu kau cari kita. Ya. Saya nak, ada bank Intan. Kena bank segera untuk dapatkan satu lagi free gift. Samlok ni ha. Samlok penting tau. Ia ni putih glowing. Saya bagi double samlok sebab saya pakai ha. Macam cermin kulit ha. Dia bukan minyak tau, dia kilat. Cepat, ni dapat free gift samlok ni, dapat 3 free gift ni untuk 10 orang yang buying pertama 10 orang pertama sahaja. Dapatkan set tomato ni RM160 sahaja. Okey, WhatsApp kat Su nombor 013-580-8830. Syahira Ahmad, kulit kering kosong set apa? Ni, set tomato. WhatsApp segera, kita bagi harga promo sekarang ni. Boleh hantar siapa? Boleh. Satu dunia boleh hantar Bradley. Wow, muka Datuk Sri macam lecun. Thank you. Okay, Scorpio King ini waktu apa? PKP menjadi saksi betapa saya dikutuk kerana saya pakai make up.
Saya pakai makeup memang patutlah sebab saya bertahun-tahun berselindung di sebalik makeup. Berselindung di sebalik makeup. Berselindung di sebalik makeup. Serawak boleh hantar. Tapi saya kebetulan saya memang tengah try formulasi produk saya tomato terbaru. Pakai cantik. Mantul. Mantul. Apa ni? Sina, Sina Fash Rindu. Kuna Said Iskandar. Ada, ada lagi. Sina, WhatsApp je Kak Su. WhatsApp Kak Su 013-580-8830. Sena Faris Rindu. WhatsApp je sekarang. Kita simpan tahu lock satu rumah dah tu pakai kipas ke aircon. Aircon 24 jam. Sena ada asuk boleh. Lock dulu, lock dulu, lock dulu. Nur Ain Rosali. Okay. Datuk Hantu Kak Limah ada nampak tak? Inilah Hantu Kak Limahnya. Hantu Kak Limah dah cantik. Okey, Hantu Kak Limah dah cantik. Dulu saya berselindung di balik makeup. Bulu mata tebal. Semalam saya makeup saya. Saya rasa awkward pula saya makeup tu. Saya rasa macam Allah. Udahnya aku makeup. Saya makeup tu sebab buang masa. Ini simple je. Simple je. Dah okey. Comel. Tengok muka sikit. Okey, siapa nak suruh tanya? Okey, cepat. Siapa nak ni? Nak ni siapa nak set tomato ni? Kita promosi hari ni dapat 3 free gift. Siapa yang baik cepat untuk 10 orang je, WhatsApp Kak Su sekarang 013-580-8830. Kena baik terus eh, baik terus dapat 3 free gift. Okey. Datuk ejen Klorok Kota Baru ada tak? Kita ada kedai. Kita ada kedai Samsiah, boleh pergi ke Wisma Kota Baru kita dekat warna bangunan-warna pink tu. WhatsApp je Kak Su, nanti Kak Su share location. WhatsApp apa-apa nak tanya apa-apa pun boleh je WhatsApp. Oh, Cayuk, saya ada banyak bekas belawak dan berlubang. Saya nak datuk saya banyak bekas jerawat dan berlubang. Okey, siapa yang nak untuk set tomato? Nak untuk jeragat sila emoji, sila emoji tomato. Siapa yang nak untuk jerawat emoji? Limau. Ah, emoji limau macam ni. Emoji limau. Mana emoji limau? Mana set ke ni? Tu dah tu. Mana? Tu depan. Oh, tolong emoji limau. Okey, set dia apa? Mari saya tunjukkan. Set tunjukkan ya. Dalam set ni ada apa ni? Oh, bukan. Oh, ni. Bukan, bukan, bukan. Saya tunjukkan. Dia ada sabun. Dia ada sabun. Ada dua sabun tau. Ha, ni sabun dia. Cuci, cuci untuk jerawat tau. Jerawat pasir. 24 jam boleh hilang tau. Okey, lepas tu ni siram dia ni ha. Bubuh je siram. Malang sabun siram. Saya main mudah je. Sabun siram dah settle. Sabun siram dah settle. Okey, dah settle. Malang cuci, lepas tu sabun dengan siram. Lepas tu siang, siram. Walau nak bubuh mana lagi, bubuh sini lah. Bubuh sini lah tempat uduh ni. Kalau orang bubuh comel sini. Bubuh sini lah, buat gebu sikit lagi. Mana nak bubuh eh? Mana tangan awak su? Oh, mana su jatuh dah. Ah, oyo putihnya su. Ah, bos sini. Ah, bos sini, bos sini, bos sini. Kak Su pun, Kak Su makan benda ni cem-cem tau. Kak Su cem-cem nak Kak putih. Kak Su pengguna setia Ah, dia cem-cem mengandung boleh makan cem-cem tu putih seluruh tubuh. Allah. Malam sabun dengan serum sahaja. Ha, sabun dengan serum sahaja tau. Ha ni. Sabun dengan serum sahaja ha. You malam biasa ketika. Oh, biarkan seketika. Ha, tengok orang ijar ya. Dia makan cem-cem ni untuk putih seluruh tubuh pun ada tau. Tapi you cakap je lah nak putih seluruh tubuh. Sebab saya ada ke stok kita? Tak banyak. Tak banyak. Tak payah promok lah kat you. Cem-cem tu laris lah Tok Sri. Ha, tu lah. Ni, yang ni pun laris kita ni. Kan, yang ni pun laris bukan kata yang ni tak laris bukan promok. Bukan. Okay, yang ni okay. Okay, walaupun dia putih, you tengok foundation dia ya. Foundation dia ha. Foundation warna coklat tapi dia boleh blend. Okey, ya ambil eh. Ni. Nampak? Foundation ni 68. Ada parut tak nak aku tutup-tutup? Ni. Dia boleh masuk. Dia boleh masuk. Dia tak nampak walaupun putih ke apa. Wah, Su. Tengok Su. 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 Tunjuk kat demo. Buat. Ni. Mana ni? Oh, gitu. Dia tak ada apa-apa. Putih awak pada saya, Su. Oh, kele. Nak jadi pengasal produk jugalah. ni nampak ni. Yang penting foundation ni dia masuk tau dengan semua color skin kita. Boleh. Nampak. Cepat siapa nak macam ni ni. Macam ni ni. Boleh. So walaupun you tengok dia satu dia nampak macam ni ha, nampak macam ni deh.
Ha ni. Ha. Dia boleh tengok su, tengok su kulit awak. Ha, dia tak ada apa satu pun. Dia boleh semua sedih kulit. Lepas tu dia tidak macam ni, dia mat, dia mat, dia tak ada berminyak, tak ada apa, dia mat saja. Ha, dia mat saja. Itu saja pakai siap. Lepas tu pakailah bedok kau sikit ke kalau nak pakai. Tak pakai pun dah jalan. Tak lekat kat tudung. Tak lekat kat tudung. Pakai, sebenarnya kalau pakai foundation ni tak pakai bedak pun tak apa. Dah okey dah. Cantik dah. Cantik. Lepas tu buka-buka cuci dia putih. So harga dia, harga dia untuk semua ni RM170 tau. Saya offer RM155. Free postage and malam ini siapa yang ambil dapat free lipstick tomato bernilai RM45. Okey, cepat Su cakap. Okey, cepat-cepat. Siapa yang ada masalah jerawat, masalah parut jerawat, masalah kulit berminyak, kalau jenis yang jerawat resdung tu, ha, boleh gunakan set Clorox ni. Set Clorox ni harga promosi RM155 je. Dan dia set ni ada 4 barang, ada 2 sabun, ada serum, ada sunblock, ada foundation. Tapi kita bagi percuma lagi lipstick tomato. Jualan midnight special offer ya. Ha. RM155 je, okey. Ini untuk 10 orang. Kena WhatsApp kat Su segera 013-580-8830. Kena WhatsApp kat Su segera. Back in terus tau. Besok kita dapat nak free post ni. Yeah. Kita nak post terus ni esok. Ha, dapat free lipstick tomato ni. Okay. And then satu lagi. Saya tunjuk je lah siapa nak putih tadi. Okay. Ni set untuk putih tau. Putih seluruh tubuh. Oh, mengandung. Boleh pakai Kak Su mengandung ni. Nak beranuk lah ni. Kak Su ni memang mengamalkan ya. Dia nak beranuk. Kita tak. Yang Kak Su amalkan lah. Kalau kita mengandung, kita makan cem-cem ni, tak ada hitam-hitam ni ke semua-semua ni, perut kita pun cantik, tak ada stretch mark semua, tak ada. So ambil kemam malam 2 biji, malam 3 biji, pagi 2 biji. Saya tak boleh makan sebab tak ada semaya, okay? So temam saja. So satu botol ni ada 30 biji. Ada 30 biji untuk seminggu saja, mula-mula botol pertama. Botol kedua untuk 10 hari. Botol ketiga untuk 10 hari. So tahannya sebulan. Konsisten sebulan, kulit putih. Mantul putihnya. So, okay, saya nak bagi offer. Campur 88 jadi 264. Dua-dua-dua-dua saya nak offer kat you malam ni untuk siapa yang nak pakai bersama dengan set Clorox untuk hilangkan parut, nak bagi putih kan. Ataupun nak pakai dengan set tomato boleh. Boleh. Set Clorox boleh. Untuk dia cepat putih, nak hilang jeragak dia memang kena ambil dalaman dan luaran. Satu botol 88, dua botol 169, tiga botol 264. Saya offer hanya RM200. Saya kena free lagi satu ni. Ni. Gel ni untuk bagi kempis perut. Datuk saya nak tanya, doktor cakap jeragak tak boleh hilang, cuma boleh pudarkan saja. Betul ke boleh hilang jeragak tu kalau pakai Datuk ni? Tak boleh overclean. Dia boleh hilang kalau you jaga, sebabnya jangan bagi dia naik lagi. Kalau jeragak dah hilang, dia memang akan naik, akan naik, tapi lambatlah dia naik. Tapi you kena protect. That's why saya bagi you extra sunblock untuk protection. So ini dia. Ini dia sam ni. Ni, okey. Ni you pakai untuk kempiskan perut, untuk pecah lemak dan detox, okey pakai. Bapa tak boleh maya, tak boleh makan sebab dia akan stokkan period kita, stok maya. Lagipun darah yang keluar tu darah bersih buat apa. So ini saya bagi free bernilai RM65. Siapa yang nak set putih dalaman, WhatsApp Kak Su. Okey, Kak Su memang set rawatan dalaman dan luaran ni memang Kak Su sangat-sangat recommend kan. Kalau orang tu masalah jerawat, nak cepat proses tu, nak hilang jerawat, nak bersih kulit, nak cuci darah semua, pakai set tomato, kena makan cem-cem ni. Cem-cem ni memang Kak Su galakkan, tapi kena cepatlah sebabnya stok memang tak ada sangat yang cem-cem ni. Adalah setakat 4-5 orang tu boleh lepas okay. Lagi. Okey, ada yang dah back in, terima kasih. Rojel bin Usin. Hasron, Siti Nafizah, Nur Jihan, yeay! Thank you. Okay. Nur Jihan, Muhammad, Siti Nur Hafizah, Hasron, Rojel, Nadira, Rahmat, Nur Ewata, ramai-ramai. Okay, WhatsApp, siapa nak? Okay, cepat ni. Yang set ni,
RM300.50 je, RM300.50 untuk masalah yang jerawat tu, residung tu. Ambil set klorok, makan dengan cem-cem. Ha, dia proses dia tu cepat kita, sebab kita buat apa? Sebab kita buat rawatan luaran dan dalaman. Kalau orang tu masalah jeragat, masalah jeragat, kena makan ni, cem-cem ni dengan pakai set tomato ni. Ha, confirm cepat ya. Cepat-cepat merawat. Kalau ambil yang set 350 ni, dia satu lagi extra, kita ada bagi herba ganja gel tu. Ha, ni herba putih ganja mantul. Ni. 10 hari boleh putih. Try bagi anak daremung tu makan. Nak tengok masa 10 hari pula putih ke dok. Dia tak saya makan. Dia peredah lah dengan dia. Datuk buat new packing lah ni, Haziq. Dia tak saya makan. Dia nak kulit hitam. Dia, mana? Bila nak buat rawatan ni, dia kena konsisten. Ha, at least kita kena makan tu untuk sebulan tu tak berhenti dulu lah. Jangan berhenti. Ha, dia dah okey, maintain, ha, baru boleh kita kurangkan dos tu. Tapi dia kena disiplin. Okey, ha, berapa orang dah WhatsApp Intan? Okey, so WhatsApp siapa nak segera WhatsApp. Lebih dah. WhatsApp kasut sekarang untuk dapatkan set rawatan dalaman dan luaran ni RM350. Shanti Izu Ida Susanti. Ha. Nak belilah Shanti. Shanti wasit. Terima kasih Shanti. Penjelasan klorok dan tomato yang mana okey. Okey, boleh-boleh yang mana okey. So, boleh. And then satu lagi, siapa yang nak pakai listrik ni. You suka listrik je kan? 145. 145. 290. 290 4 145 280. 3 tak ada. 3 tak ada. 4 hanya RM99. Set tomato. Oh ya, murah. So siapa yang nak? Ha, yang harga RM99 ni memang harga yang Datuk Sri tak pernah bagi ya. Tak pernah bagi lagi RM99. Kena grab sekarang. Bayangkan satu pieces tu RM45, tapi hari ni dapat 4 pieces RM99 je, free postage. Ha, ini untuk 10 orang saja. Kena WhatsApp Kak Su segera. Mengandung boleh konsum ni Kak Su, mengandung ni. Kak Su ni tengah mengandung. Pusing nak beranak esok kali. Pusing Kak Su ni tunggu masa je. Ha, nampak ni. Ha. Nampak tu. Kedai makan dah pukul main. Dah pukul 1:30 pun cergas lagi. Sebab apa? Ini. Okay. Cem-cem ni. Kak Su memang pengguna serta cem-cem daripada zaman dulu lagi. Sampailah anak nak masuk nombor 5 ni. Memang Kak Su amalkan cem-cem. Dia bukannya cantik luar dalam cantik. Mengandung boleh kongsi wah cantiknya listrik ya ni ha ni tomato ni ha. Ha ni promosi 4 pieces RM99 je. Okey, kena grab ni, rugi tak grab ni. Nak berniaga kecil-kecil ni pun boleh juga ni. Okey, WhatsApp kat sekarang 013-580-8830. Okey. Siapa yang nak set tomato? Ha ni memang bagi special. Hilal jeragat, insyaAllah 3 hari ada perubahan. Dan you all boleh penggunaan simple ringkas tapi ada kesan. Hilang kedut lagi, settle. Ya Aisyah, okay, untuk yang set jeragat, ini kandungan set tomato. Listrik ni jangan buka banyak, dia mudah patah lah. Dia kena buka sikit yang pakai. Datuk muka Datuk tak puas tengok. Nampak sebelah je. Oh lah ni. Wah. Tak fan gitu. Okay, so siapa nak set tomato boleh WhatsApp Kak Su. Okay, WhatsApp Kak Su sekarang 013-580-8830. WhatsApp Kak Su. Back in terus. Nanti mimpi-mimpi tak dapat lagi harga yang murah-murah ni. Mengandung boleh konsum cian-cian start berapa bulan. Daripada 2 bulan masa morning sickness tu boleh makan dah. Betul. Patutlah muka Datuk Putih berseria. Alhamdulillah. Okey. Okey. Ha, ni lipstick tomato ni, promosi ni, special ni. Yang harga tak pernah bagi ni. 4 pieces ni. 4 pieces RM99 je. RM99. Boleh pakai satu, tiga tu nak jual boleh. Nak simpan, nak pakai pun boleh. Tak ada masalah. Nak hadiah ke orang. Jual lah. Allah. Jual lah. Satu 45. Kalau 4 lah 40. 4 kali 4 berapa? 4 kali 4 16. Campur kosong 190. You beli harga 99. You dapat satu, you dapat 190. Tolak you pakai, you untung lagi. Allah. Okay, WhatsApp 013-580-8830. Cepat. Cari duit. Orang cari duit tak tidur siang malam. Yo, inilah dia.
pakai cantik dan kalau nak love beli. So siapa nak set tomato untuk hilang jeragat, siapa nak set kelorok untuk hilangkan jerawat. Nak putih ada cem-cem ni, nak putih ada cem-cem ni, nak putih ada cem-cem ni. Nak bibir munggil ada lipstick tomato. Offer RM1.45, RM2.80, RM4.99. Ha, kau fikirlah sendiri. WhatsApp segera nombor 0135808830. Okey, Kak Sulayan sampai pagi ni, orang siapa yang WhatsApp ni, Kak Sulayan sampai pagi ni. Nasi Lemon Skin dah last call. RM148. RM2.90 dah cukuplah. RM148 dah, dah tak ada stok. RM148 free postage. Dah. Siapa nak WhatsApp segera? Ha, WhatsApp segera. Cepat. Ni bateri handphone pun dah nak habis dah ni. Okey dah, takut dah bateri handphone habis dah. Okey, WhatsApp Kak Su lah. WhatsApp Kak Su 013-580-8830. Okey, okay, bye. Bye.